welcome to our channel RK at Rumah Kita. Abang, rumah kita ke abang? Lah, rumah kita. Rumah siapa lagi? Jadi, sebelum itu, jangan lupa please share, like and subscribe for more video. Ini merupakan kompilasi idea masakan dari dapur RK at Rumah Kita Part 2. Idea yang pertama bagi Part 2 ialah nasi dagang. Yang kedua, ayam enoki dan tahu goreng bersama ulam dan sambal. Lontong kuah lodeh. Yang keempat, kotel goreng udang. Kelima, roti jala bersama kari ayam. Yang keenam, nasi daging utara. Yang ketujuh, mi kari. Yang kelapan, pasta goreng simple. Nasi Arab kambing. Yang kesepuluh, nasi ala Kak Wok. Yang kesebelas, bubur nasi berlauk. Nasi goreng seafood. Soto nasi. Nasi goreng udang. Mi goreng seafood. Nasi goreng butter. Yang ke-17, roti sardin. Yang ke-18, mi kolok ayam. Karipap daging lada hitam. Kek coklat keju. Bubur sumsum. Kek cawan red velvet keju. Busbun cheesecake. Custard. Kuih buah Melaka. Puding koktail. Spaghetti olio. Seri muka pandan. Bihun goreng Singapura. Tahu sumbat udang. Tahu bergedil daging. Okey, dah dapat ke idea untuk memasak? Jom masak!